Kapal-kapal yang lain sudah sampai. Jangan pukul ni, kita wain. Naik dulu. Tembak. Tembak. Peran. Captain. Tembak. Okey. Kita dah hancurkan negara ini. Jepun ini. Ah! Tembak. Okey, menang lagi. Alhamdulillah. Kita jepun. Oh, dia jump. Mati. Oh, tak boleh ke Jepun eh. Bila nak cross ni. Jepun ada ni apa ni? Apa ni? Apa ni? Roket target dia. Ya.